Ulu hara ni. Oh, dah tu lah. Eh, gila. Ambil. Alamak, Hono dah mengejar. Hono dah city. Syok kat. Bila bawa pertandingan dah. Kepo macam ni kalau pertandingan macam ni. Okay, tiga lap sini, tiga lap sini. Laju gila. Kita tunggu sini. Aduh. Dia ramai ada buat. Eh. Tapi itu yang best. Hidup lagi ni. Tak cakap. Tak cakap. Ada lagi dia.